أوكي طيب، إذا نواصل في قسم الرابع. طيب، نحن ما زلنا نتكلم عن مزايا الطريقة. طيب، قد انتهينا 6 نقاط بمزايا لهذه الطريقة القراءة. إذا ننظر الآن في النقطة السابعة، مزايا طريقة القراءة. طيب، إذا هذه الطريقة ينسب إلى فصل في التفكير مجموعة كتب قراءة إضافية. طيب، قبل هذا في النقطة، أظن في النقطة هنا، هناك قراءة مكثفة وهناك قراءة موسعة. كما قلت لكم، قراءة مكثفة يعني تأخذ مكانها بين جدران فصلي. قراءة مكثفة يعني يلاقسنكان بين جدران فصلي دالم كلاس، بمعنى هناك النص خاص يقرأ الطالب مع معلم في الفصل، يناقش ويقرأ، يترجم ويناقش المعلم مع طلابه. هذا بمعنى مكثفة. طيب، أما قراءة موسعة، هنا قراءة موسعة خارج فصلي دلو كلاس، بمعنى بعد انتهاء الدراسة في الفصل، قال معلم يا طلابي أريد أن تبحث الكتاب إضافي ما يتعلق بالدرس، ويقرأ لقراءة الزيادة. هذا بمعنى قراءة موسعة، pembacaan lanjut، pembacaan yang tambahan. Mukatsafah diajar dalam kelas, muwasaah kita bagi dicari buku-buku lain di luar. Taib, hadza bermakna qiraah muwasaah. Taib. Amma al-an nurakizu ala kutub qiraah idafiyah. Ada lagi buku-buku lain, buku-buku tambahan lain supaya pelajar boleh membaca. Taib, wallati tabna ala asas bitadarush. يبدأ بما حصل الطالب في الفصل، منميا بعد ذلك رصده ومقدما له مادة مطبوعة. مثلا kita bagi dia baca tentang contoh baca tentang bola, bola sepak. Okey, kita baca dalam kelas qiraah mukatsafah tentang bola. Apa bola, apa dia tendang bola ke penjaga gol dan sebagainya tentang bola. Dan kita minta pelajar baca qiraah muwasaah, tambah lagi tentang peraturan-peraturan bola ke, okey, undang-undang bola sepak ke. Okey, kemudian ada lagi buku-buku tambahan lagi tentang pasukan-pasukan bola sepak dunia ke apa-apa. Itu bermaksud qiraah, tariqah qiraah. Dalam kelas kita ajar yang basic, yang penting-penting tentang bola contoh. Kemudian kita minta pelajar perluaskan pembacaan. Hadza bimakna supplementary readers. Kita bagi dia fil fasli munamma yang ba'da rasidi, kita bagi dia dari segi maklumat asas, kemudian kita minta dia baca lagi untuk memperkayakan tentang apa yang kita ajar. Hadza rakam sabi'. Al-thamin qira'ah al-an mutalib taqaddum al-insan ma'asir. Okey, kepentingan membaca. Hunaka fil matabi', apa ni, pencetak-pencetak buku telah mengeluarkan alaf min al-malayin matbu'at, banyak buku-buku yang kita minta pelajar membacanya. Okey, ini maklumat banyak ni. Uridu minkum jami'an taqra'u hadhihi al-ma'lumat. Mungkin antum taktubu dalam muzakirat atau nota-nota berkaitan. Tasi' hadhihi at-tariqah tanmiyatu ihsas taqaddum zati. Kita nak mempertingkatkan keupayaan diri dia. Sebagaimana qabla hadha bima'na hunaka أظن موجود في أوكي، تحصيل المعرفة. ما داخل الطريقة ني تحصيل المعرفة والنمو ذاتي، هذا مقصود النمو ذاتي من خلال هذه الطريقة. أي بالتقدم ذاتي، كتنا سوبر جاتو ماجو دسجي كبريبادية. إذ يترك لكل طالب الحق في القراءة مواد قراءة موسعة.
kita bagi ruang kepada pelajar untuk baca mana-mana buku tentang qira'ah muwassa'ah tadi. Fil waqti allazi yuridu wa bil kamiyah, berapa banyak dia nak baca, kita bagi dia ruang baca. Summa yatadarrabu ala taqwim nafsihi bi nafsi, dan kita tanya dia taqwim, teruji dia apa yang awak baca tentang kat luar. Kalau mungkin awak ingat lagi sistem nilam kan, kat sekolah kata ada projek nilam. Ini lebih kurang macam tu lah. Sumi nak membaca. Okey. Berdasarkan projek nilam tu, pelajar tu banyak lagi maklumat-maklumat. Taqwim zati. Baik. Izan ala nurakizu ala salbiat. Apakah keburukan negatifnya tariqah ini? Tapi ma'akul ma'asabaka falihazi tariqah aydan mathalib. Ada juga salbiat dia. Minha yaktibar kira'ah ma'ur asasiyah alati yaduru hawlaha ta'lim awram keluasannya. Kul yakti bi'aksin ma yurja minha indama yakun daris nafsi muktasiran ila mahar qiraah. Kita fokus mahar qiraah, tapi kadang-kadang pelajar tu tak mampu lagi nak muktasiran ni, terhad lagi kemampuan membaca. Kadang-kadang memberi kesan lah. Inna su'ubat qiraah bil lughatil ula tantaqilu bidawriha ila qiraah bil lughatiyah. Maknanya baca bahasa Melayu pun tak mampu lagi, tak lancar, tak boleh baca dengan baik. Macam mana nak baca bahasa kedua? Itu maksud dia. Salbiat yang nombor dua, qira'ah muwassa'ah tastalizu min kafa'ah fil aidat maidum tahqiq ada hadafiha. Ketika bahan-bahan bacaan muwassa'ah ni, mungkin objektif dia tu dah berbeza, maknanya tak boleh fokus. Kerana terlampau muwassa'ah, mungkin tajuk-tajuk buku tu tak kita tentukan, pelajar pilih secara rawak. Okay, sawun hasil ikhtiar mawdu'at allati tahmu darisin. Nah, maknanya mungkin tajuk yang dibaca tidak bersesuaian kadang-kadang tu. Min hasil dhaf mufradat, mungkin dari segi mufradat yang ada dalam buku tu mufradat yang tinggi, bukan level pelajar. Jadi ini antara salbiat dia lah. Okay, boleh baca lagi tambahan ni. Yang tiga, والقول نفسه يصدق على الطرف الاخر من القبليه فقد يحكم المؤلف بالتاليف وضبط المفردات والسيطره على التراكيب فلا يزيد ابدا على ما درس الطالب في القراءه المكثفه ويقرا الطالب هذه الموضوعات فلا يجد صعوبه فيها ولا يجد تحديا له ويصير امره سهلا حتى يرمي لديه انطباع زائف. Kadang-kadang bila kita ajar qira'ah mukatsafah dalam kelas, pelajar rasa mudah kan, sebab dibimbing oleh guru, makna-makna tu diberi makna oleh guru. Tetapi ini kata intibak zaif, ada satu impression yang palsu. Baca dalam kelas okey, tapi bila dibaca qira'ah mukatsafah susah. Ini dikatakan salbiat dia. Beza dekat kelas mungkin kita pilih tajuk yang bahan bacaan yang mudah, yang simple. Tapi bila kita minta pelajar baca qira'ah muwassa'ah, cari sendiri buku tu, dia akan jumpa buku-buku yang mana susah bagi dia nak faham. Jadi ini antara salbiat yang ketiga lah. Yang keempat, berhajat kepada bantuan untuk tariqah qira'ah ni. Ansar. Anda anfa' tariqah li tazu talib mayazum maharab fil wasaniyah. Wafibad nabishin mahdud zaman. Okay? Maka dia perlu pada bantuan. Kalau seorang pelajar tu baca sendiri memang kadang-kadang tak mampu. Okay? Ini boleh baca lagi. Okay? Mungkin melibatkan masa, kosiru zaman kan. Okay? Okay. Alright. Yang terakhir sekali, salbiat yang kelima. Faizakan tarikh najahat fi fatrati ma ba'da takrir Coleman. Coleman. الذي أشرنا إليه وفي مرحلة ما قبل الحرب العالمية فإن الطريقة نفسها قد وجهت إليها سهم نقدي. الطريقة ini masih lagi menerima kritikan-kritikan. وبعد عزف أنها ينتشر بعد أن نشأت حاجة إلى اتصال شفوي بالنتيجة من أخرى. Kerana ada lagi yang tarikah yang sebahagian pakar mengatakan bahawa tarikah kira ini mungkin ada lagi tarikah yang lain yang sesuai, iaitu di sini yang mula kepada maharati istimak wal kalam, yang fokus kepada kemahiran mendengar dan bertutur. Ada pun tariqah qiraah hanya satu fokus saja. Itulah dikatakan salbiah dia. Izan wallahu alam, dan kita nantahi qad intahaina tariqah
السادسة طريق القراءة، وبعد هذا سننتقل في مرة قادمة بالطريقة الرابعة والخامسة إن شاء الله. إذن نكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.